Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Saya ni dulu tunggu azan. Sebab kat sini pun saya seorang. So nanti kalau dah ada 2-3 orang, mungkin lepas azan nanti kita mula. Boleh? Okay. Okay, Assalamualaikum. So, tak apa, kita mula dulu Al-Fatihah. A'udzubillah, nasyaitanirrojim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Okay, Alhamdulillah, kita jumpa pada malam ni. Setelah bercuti pada minggu lepas kena raya Cina, saya rasa minggu lepas macam biasa kot ya, walaupun tak pusam, sebab tak ada apa sangat lah. Okay, boleh kot ya? InsyaAllah ya. Okay, alright, so kita masuk hari ni di kata 25 betul ya? Ya. Okay. Okay, terus kita masuk ke surat 325. So kalau azan ni kita berhenti sekejap lah. Okay. Yang lain kalau tak nampak dekat screen ataupun suara saya tak dengar, beritahu eh. Azan gitu. Azan gitu. Azan gitu. Okay, tak apa. Alright, so kita mula. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza ra'aka alladhin. Wa idza ra'aka alladhin. الذين كفروا الذين كفروا يتخذونك يتخذونك إلا هزوا إلا هزوا أهذا الذي أهذا الذي يذكر آلهتكم
يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن وهم بذكر الرحمن هم كافرون هم هم كافرون كافرون خلق الإنسان خلق الإنسان من عجل من عجل سأريكم آياتي سأريكم آياتي فَلَا تَسْتَعْجِلُونَ فَلَا تَسْتَعْجِلُونَ Okay, kita pause sekejap ya, Azan kat sini. Okay, jadi kita sambung ayat 38. 38. Wa yaquluna mata. Wa yaquluna mata. Hadzal wa'du in kuntum shadiqin. هذا الوعد إن كنتم صادقين لو يعلم لو يعلم الذين كفروا حين
الذين كفروا حين لا يكفون لا يكفون عن وجوههم النار عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون ولا هم ينصرون بل تأتيهم بغتة بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها فلا يستطيعون ردها ولا هم ينصرون ولا هم ينصرون ولقد استهزئ برسل ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون ما كانوا به يستهزئون قل من يكلؤكم قل من يكلؤكم بالليل والنهار بالليل والنهار من الرحمن من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم بل هم عن ذكر ربهم ربهم معرضون أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيع نصر أنفسهم Arif, mute boleh? Bunyi ini, bunyi azan. Encik Azhar, sorry. Encik Azhar, sorry. Kita. Bal, semua 44. Bal matta'na haula. Bal matta'na haula. وآباءهم
حتى طال عليهم العمر. حتى طال عليهم العمر. أفلا يرون أنا نأتي الأرض. أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. ننقصها من أطرافها. أفهم الغالبون. أفهم الغالبون. Ada ke nanya? Tak ada. Okey, terus. 326. Surat 326. Kul innama. Kul innama. Unzirukum bilwah. Unzirukum bilwah. Wala yasma'. Wala yasma'. Assumud du'a. أَصُمُّ الدُّعَاءِ إِذَا مَا يُنْذَرُونَ. إِذَا مَا يُنْذَرُونَ. وَلَئِن مَّسَّتْهُمْ. وَلَئِن مَّسَّتْهُمْ نفحة من عذاب ربك. نفحة من عذاب ربك. لا يقولن يا ويلنا. لا يقولن يا ويلنا. إنا ظالمين. إنا كنا ظالمين. ونضع الموازين. ونضع الموازين. القسط ليوم القيامة. القسط ليوم القيامة. فلا تظلم نفس شيئا. فلا تظلم نفس شيئا. وإن كان مثقال حبة. وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها. من خردل أتينا بها. وكفى بنا حاسبين. وكفى بنا حاسبين. ولقد آتينا موسى وهارون. ولقد آتينا موسى وهارون. الفرقان وضياء. الفرقان وضياء.
وذكرًا للمتقين وذكرًا للمتقين الذين يخشون ربهم الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من بالغيب وهم من الساعة مشفقون من الساعة مشفقون وهذا ذكر مبارك أنزلناه وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون أفأنتم له منكرون ولقد آتينا ولقد آتينا إبراهيم رشده إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين من قبل وكنا به عالمين إذ قال لأبيه إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين لها عابدين قال لقد كنتم قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين في ضلال مبين قالوا أجئتنا بالحق قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين أم أنت من اللاعبين قال بل ربكم قال بل ربكم رب السماوات والأرض رب السماوات والأرض الذي فطرهن الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين وأنا على ذلكم
ربكم من الشاهدين وتالله لأكيدن وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. Ada katanya? Belum ada, Ustaz. Ustaz, ya? Okay. Okay. So tak ada, kita masuk muka surat seterusnya 327. Faja'alahum juzazan illa kabira فَجَعَلَهُمْ جُزَازًا إِلَّا كَبِيرًا لَهُمْ لَعَلَّهُمْ إِلَيْهِ يَرْجِعُونَ لَهُمْ لَعَلَّهُمْ إِلَيْهِ يَرْجِعُونَ قَالُوا مَنْ فَعَلْ قالوا من فعل هذا بآلهتنا هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين إنه لمن الظالمين قالوا سمعنا قالوا سمعنا فتن يذكرهم يقال له إبراهيم يقال له إبراهيم قالوا فأتوا به قالوا على أعين الناس على أعين الناس لعلهم يشهدون لعلهم يشهدون قالوا أأنت فعلت هذا قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم بآلهتنا يا إبراهيم. Ya, sekali lagi. بآلهة. Lam tu dulu baru ha. Maksudnya li baris awal kan. Lepas tu ha, tina. Okay. Tu untuk kedudukan huruf lah. Okay, sekali lagi sambil yang belakang. بآلهتنا يا إبراهيم بآلهتنا يا إبراهيم قال بل فعله كبيرهم قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم هذا فاسألوهم
إن كانوا ينطقون إن كانوا ينطقون فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أفلكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين ووهبنا له إسحاق ووهبنا له
إسحاق إسحاق ويعقوب نافلة إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين وكلا جعلنا صالحين. Okay, boleh ada kena tanya? Yang online nak kekal selesai sekarang ni? Cikgu eh? Okay. Cikgu lah eh? Haa, cikgu. Okay, right. Aku baca tu yang online ni dia tak sampai ya. Lain tak ada ke apa ke eh? Okay, so kita masuk satu lagi muka, 328, so kita lihat. وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ بِأَمْرِنَا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين وكانوا لنا عابدين ولوطا آتيناه حكما وعلما وَلُوطًا آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْقَرْيَةِ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ تَعْمَلُ الْخَبَائِثَ التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين إنهم كانوا قوم سوء فاسقين وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين وَنُوحًا إِذْ نَادَى مِنْ قَبْلُ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ
من الكرب العظيم من الكرب العظيم ونصرناه من القوم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين فأغرقناهم أجمعين boleh فأغرق فأغرق قف tu kokolah lah فأغرق rock dia ada bunyi melantunnya qaf tu seolah-olah pada atas fa arqana hum. Okey, sekali lagi saya baca fa arqana hum ajma'in fa arqana hum ajma'in wa Dawud wa Sulaiman iz yahkuman wa Dawud wa Sulaiman iz yahkuman fil harsi iz nafashat fil harsi iz nafashat فيه غنم القوم فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان ففهمناها سليمان وكلا آتينا وكلا آتينا حكما وعلما حكما وعلما وسخرنا مع داود وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير الجبال يسبحن والطير اسكت لي بسم الله الجبال يسبحن والطير الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين وَكُنَّا فَاعِلِينَ وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ لِتُحْصِنَكُمْ مِنْ بَأْسِكُمْ لِتُحْصِنَكُمْ مِنْ بَأْسِكُمْ فَهَلْ أَنْتُمْ شَاكِرُونَ فَهَلْ أَنْتُمْ شَاكِرُونَ وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ عَاصِفَةً
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين وكنا بكل شيء عالمين. Jadi kan tanya? Tak ada eh? Okay, so kita break kejap dalam 5 minit kita semua boleh. Okay, ada apa-apa kena tanya? So dekat sini kisah para Nabi, surah Al-Anbiya ni. Cuma yang saya tahu dia Nabi yang diceritakan dalam 15 lah. 15 orang Nabi lah. Antara yang kita baca kat sini, Nabi Daud dan Nabi Sulaiman.
Nabi Daud ni kalau kita sebut tentang Nabi Daud, siapa yang kita akan ingat? Apa kisah yang kita akan ingat Nabi Daud ni? Kisah Talut dan Jalut kan? Kan Talut dan Jalut tu kan yang dia baling batu tu kena dekat Jalut punya kepala kan? Setelah mati setemerta kan? Okay. Sulaiman ni apa yang kita boleh ingat? Kisah dia bercakap dengan haiwan tu lah. Kan? So dua orang Nabi ni ialah anak beranak lah. Nabi Daud adalah bapa dan Nabi Sulaiman ni anak lah. Okay. So kalau kita tahu Nabi Sulaiman ni, selalu kita ingat Nabi ni orang yang susah kan? Tak. Nabi Sulaiman ni adalah seorang raja. Raja kan? So maksudnya Nabi ni dia bukan dikira berdasarkan kewangan lah. Maksudnya Nabi ni sebenarnya memang orang yang terpilih. Nah, kalau kita tahu Nabi Muhammad pun kaya je sebenarnya. Maksudnya kalau kita tengok dia berniaga masa Khadijah appoint dia kan, nanti dia sebagai apa pengurus dia punya perniagaan kan. Untung kan. Maksudnya besarlah Nabi Muhammad berjaya bawa keuntungan tu. So nak ceritanya Nabi ni bukan orang yang lekeh lah. Memang orang yang terpilih. Dan rasanya kalau kita pun kita mampu lah nak buat seperti Nabi-Nabi dulu kan. Yelah jadi raja tapi raja yang adil. Jadi seorang peniaga yang berjaya kan. Jadi seorang pendakwah yang hebat. Okay. So Nabi ni memang insan yang terpilih dan kita kena ni lah kata apa menghargailah. Okay, macam mana kita nak hargai? Ikutlah apa yang dia suruh kan. Alright, so kita sambung ke seterusnya. 329. Sikit je tentang 82 ni kan. Wa minasyayatini may yaghusuna lahu wa ya'maluna 'amalan nazalik wa kunna lahu hafizin. So kat sini Allah kata apa, kami dan kami menundukkan pula kepada Sulaiman segolongan syaitan. Maksudnya ada segolongan syaitan ni yang tunduk pada arahan Nabi Sulaiman, iaitu apa dia? Dia menyelam ke dalam laut untuk mencari mutiara. Okay. Dan mereka melakukan pekerjaan yang lainlah. Okay. Nak ceritanya Nabi Sulaiman ni punya hebat, ada segolongan syaitan pun Nabi Sulaiman boleh perintah. Okay. Kalau kita dengan syaitan ni kena buat apa? A'udzubillah kan, maksudnya berlindung. Kita tak boleh lawan, kita hanya boleh berlindung. Dengan syaitan ni jangan lawan. Kita hanya boleh berlindung daripada syaitan lah. A'udzubillah minasyaitanirrajim kan. Itu yang kita mampu. Tapi Nabi Sulaiman ni boleh buat apa? Dia boleh arahkan sebahagian syaitan itu untuk menyelam ke dalam laut. Untuk mencari mutiara. Nak cerita ni, nak cari mutiara ni bukan orang biasa lah. Kalau ikutkan ada haiwan kan, ada ikan kan. Tapi kat sini syaitan. So nak ceritanya mungkin mutiara tu di tempat yang sangat dalam ataupun dia memerlukan apa kita panggil kemahiran tertentu untuk cari. Dia tak boleh cari, jumpa, ambil tak. Mungkin jumpa tapi tak berkualiti lah. Kan? So syaitan ni mungkin itulah kemahiran dia lah. Okay. So itu antara kelebihan lah mujizat Nabi Sulaiman yang kita boleh baca kat sini lah. Okay. Okay, kita terus. Masuk 329. Okay. Kalau dapat kita baca lagi dua muka lah sampai 330 eh. Oh, kami kat sini berdua je bertiga. Okay. So saya tak boleh nak push sangat yang online alhamdulillah ramai 12 orang. Okay, 12 orang. So tak apa, kita terus. Wa minasyayatin. Wa minasyayatin may yaghusuna lah. May yaghusuna lah. Wa ya'maluna 'amala. Wa ya'maluna 'amala. Duna zalik. Duna zalik. Wa kunna lahum hafizin. Wa kunna lahum hafizin. Wa ayyuba idh nada rabbah. Wa ayyuba idh nada rabbah. Yes, sekali lagi. Wa ayyuba idh nada rabbah. Wa ayyuba idh nada rabbah. Anni massani
الدبور أني مسني الضر أني مسني الضر كسر لك سبتة أني مسني الضر أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم ومثلهم معهم رحمة ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين Nuntuk baca tak salah saya dipanggil nun yang ni lah yang tertinggal, bukan tertinggal. Nun tu bagi orang Arab dia dah makruf ada kat situ. Tapi dia tak tulis. So untuk kita dia tulis lah kecil tu. So kena baca lah nun ji. Nun tu dah ada kan? So baca lah. Okay. So kita terus.
وزكريا إذ نادى ربه وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين وأنت خير الوارثين فاستجبنا له فاستجبنا له ووهبنا له يحيى ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين وكانوا لنا خاشعين Oke, ada yang tanya? Tadi ya, oke, kita masuk lagi satu angka yang terakhir, 330. والتي أحصنت فرجها والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها وجعلناها وابنها آية للعالمين آية للعالمين إن هذه أمتكم إن هذه أمتكم أمة واحدة أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون وأنا ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم بينهم وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون كل إلينا راجعون فمن يعمل من الصالحات فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن وهو مؤمن فلا كفران لسعيه فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون وإنا له كاتبون
وحرام على قرية أهلكناها وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق واقترب الوعد الحق فَإِذَا هِيَ شَاخِصَةٌ أَبْصَارٌ فَإِذَا هِيَ شَاخِصَةٌ أَبْصَارٌ الَّذِينَ كَفَرُوا الَّذِينَ كَفَرُوا يَا وَيْلَنَا قَدْ كُنَّا في غفلة يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين من هذا بل كنا ظالمين إنكم وما تعبدون إنكم وما تعبدون من دون الله من دون الله حصب جهنم حصب جهنم أنتم لها واردون أنتم لها واردون لو كان هؤلاء آلهة لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون وكل فيها خالدون لهم فيها زفير لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون وهم فيها لا يسمعون إن الذين سبقت إن الذين سبقت لهم من الحسنى لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون أولئك عنها مبعدون صدق الله العظيم. Okay, ada kena tanya? Tak ada. So ini adalah surah Al-Anbiya. Dia banyaknya cerita kata tentang Anbiya lah, para Nabi. Okay, so para Nabi ni, kisah ni kalau kita baca tu dia sangat banyak lah. Maksudnya Nabi ni Allah, tapi tak semualah secara khusus. Dia secara umum. Okay.
tadi macam kita baca, Nabi Ismail, Nabi Idris dan Nabi Zulkifli ni dikatakan daripada kalangan orang-orang yang bersabar kan. So bila Quran kata daripada kalangan orang yang bersabar, maksudnya memang mereka ni adalah orang-orang yang bersabarlah. Ha, contoh paling mudah, Nabi Ismail kan, kisah dia dengan ayah dia kan, nak kena sembelih kan, bukan senang eh, nak kena kata apa, nyawa di hujung tanduk. Okay, tapi dia masih lagi bersabar untuk menerima perintah Tuhan. Okay. So itu antara cabaran lah para Nabi, dan dia tak sama eh, setiap Nabi tu cabaran dia lah. Mungkin Nabi Ismail begini, Nabi Ibrahim begini, Nabi Muhammad begini, so dia berbeza lah. Okay. Nah, semua itu untuk apa? Untuk kita jadikan sebagai pengajaran. Okay. Hidup ni tak sama lah eh. Saya tak sama kan. Okay. Cabaran kita setiap orang tak sama lah eh. Right. Boleh? Okay, ada apa kena tanya? Tadi eh. So, Alhamdulillah selesai dah untuk kelas kita pada bulan ni. Okay. So, nanti kita akan jumpa semula minggu depan. Walaupun cerita tadi pusam, tapi saya rasa tak ada masalah aku untuk buat kelas. Okay. Jadi saya dah kata pun tak ada masalah aku eh. Cuma minggu lepas memang tak boleh buat lah rai Cina kan. saya rasa kalau buat pun sebab cerita sampai Selasa. Okay. Dan saya rasa minggu lepas lah antara yang paling tenang eh untuk keluar KL tu. Tak jam. So, sepanjang minggu eh, daripada hari Rabu, Khamis, Jumaat tu jalan tu sangat lengang lah. Tak percaya eh, KL tak ada orang. KL tak ada orang eh. Tak kereta tak banyak. So rasa bawa tu macam perjalanan tu lah yang diimpikan. Okay. Jalan lancar. Okay, selain daripada cerita sekolah, waktu ni lah. Kan. Alright, so tak ada apa dengan apa-apa nak tanya? Tak ada. Kita habis awal sikit sebab hari ni kami bertiga je. Dan depan saya pun dah tak larat dah, dah tersandar dah. Okay, kalau teruskan bacaan saya rasa tinggal saya seorang lah kot. Right. So Alhamdulillah kita pun dapat 6 muka. Saya fokus pada bacaan sebab kita dah juzuk 17. Maksudnya dah jauh. So untuk tajwid tu kalau dia nak tanya, tanya je. Saya sangat yakin eh. Hukum tu boleh memang lupalah. Okay. Tapi bacaan tu insyaAllah ingat. Okay. Sebab macam saya sebutlah, kalau nak ingat hukum kena ajar orang. Ataupun satu lagi kena buat ujian lah. Kalau saya buat ujian semua orang hilang kan. buat ujian insyaAllah semua ingat lah. Okay, tapi saya rasa tak adalah eh. Sebab kalau buat ujian pun habis ujian lupa juga kan. Okay, so yang penting sebenarnya pengulangan, bacaan. Dan dalam masa Ramadan ni cuba banyakkan lagi membaca Quran lah. Kalau biasa sehari satu muka, cuba lepas satu hari satu muka setengah ke kan. Cuba banyakkan lah. Okay, dalam sebelah Rejab kan. So kalau kita tengok, kalau dalam hadis-hadis setakat yang saya tahu, bila bulan Rejab ni apa yang Nabi doa? Nabi doa supaya bulan Rejab dan Syaban diberkati dan kita akan dapat sampai pada bulan Ramadan. Wa balik Nabi Ramadan kan, dan sampaikanlah kami pada bulan Ramadan. Ramadan ni kita boleh ibaratkan macam jualan besar-besaran lah eh. Jualan besar-besaran ni besar macam mana? Kalau dulu kalau sekarang satu pahala, satu amalan satu pahala, bulan puasa dikalikan dengan 10 pahala dan mungkin lebih lagi. Sebab puasa ni saya tahu dia adalah milik Allah. Allah yang tentukan berapa ganjaran tu lah. Dia tak terbilang lah eh. Infinite. Okay. Alright. So tak ada apa. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hamdan syakirin. Al-akibatu lil-muttaqin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ilal haqqi wa ilas siratil mustaqim. Bi barakatil Qur'an al-'azim. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منكم ما نسينا وعلمنا منكم ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا هجة يا رب العالمين. Ya Allah, ya Tuhan kami, rahmatilah kami dengan Al-Quran. Jadikanlah Al-Quran sebagai pimpinan, cahaya, petunjuk dan rahmat untuk kami. Ya Allah, ingatkanlah apa yang kami telah lupa dari Al-Quran. Jadikanlah kami apa yang kami tidak tahu tentang isi Al-Quran. Dan kurniakanlah kami supaya untuk bacanya pada waktu-waktu malam. Dan saya jadikanlah Al-Quran sebagai hujah untuk kami berbaca sekarang malam. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya, terima kasih semua. InsyaAllah jumpa minggu hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Okey, sama. Terima kasih, Ustaz.